Sebelah saya sekarang ni ada sebuah Volkswagen Jetta menadikan enjin 1.4 TSI. Kereta ni customer komplain air selalu berkurang lah. Dalam 2 ke 3 hari tu nak kena top up air. Bila kita check kereta ni, kita buat pressure test. Fungsi dia untuk kita check mana satu pipe coolant yang ada bocor. Lepas kita buat, kita dapati masalah tu datang daripada coolant tube ni. Coolant tube ni dia duduk dekat bawah intake manifold sana. Macam contoh kereta ni dia belum buka lagi lah. Ni ialah contoh parts yang baru. Kereta ni pula customer nak menggunakan parts OEM daripada BTAP. Macam coolant tube ni dia daripada plastik. Dekat plastik ni pula dia ada o-ring kat sini. Bila plastik kita pakai, enjin panas dan sejuk hari-hari akan menyebabkan color change, reput dan akan start leaking dekat o-ring-o-ring sini. Kalau macam contoh dia sudah reput dekat part-part plastik ni, penyambung-nyambung ni akan start leaking halus. Bila leaking halus tu lama-lama dia akan jadi besar dan coolant leak tu pun lagi major. Owner kat luar sana yang pakai enjin 1.4 TSI, pernah tak korang berpengalaman kena masalah yang sama macam ni?